Ya, sila. Terima kasih Datuk Pengerusi, terima kasih Timbalan Menteri. Soalan saya tentang itu perjanjian konsesi. Tadi Timbalan Menteri ada sebut bahawa kalau kita nak mendedahkan perjanjian konsesi ini perlulah dapat itu kebenaran daripada dua-dua pihak. Jadi saya nak tanya tentang itu perjanjian untuk lebuh raya EDL ini, adakah Timbalan Menteri bermaksud bahawa syarikat konsesi iaitu MRCB ini mereka tidak mereka enggan untuklah mendedahkan perjanjian di antara MRCB dan juga kerajaan. Kalau tidak, kenapa kerajaan ada apa-apa kesulitan untuklah mendedahkan perjanjian untuklah EDL itu? Itu soalan pertama. Dan soalan kedua adalah tentang itu perjanjian konsesi yang letak di dalam perpustakaan Kementerian Kerja Raya. Saya rasa kalau sudah boleh letak di sana, orang ramai pun bolehlah pergi ke perpustakaan untuklah merujuk perjanjian tersebut. Boleh tak kita buat satu stage lagi? Kita uploadkan perjanjian ini di dalam laman web supaya orang ramai tak perlulah pergi ke perpustakaan Kementerian Kerja Raya. Di rumah kita pun boleh akses kepada perjanjian tersebut. Terima kasih Yang Berhormat Kulai menyentuh mengenai perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kulai. Ya, dalam soal ini, ya saya tidak, kita tidak boleh menggunakan general statement dengan izin untuk menyatakan mengenai sesuatu perjanjian ataupun konsesi yang melibatkan konsesi yang tertentu, Yang Berhormat. Saya tidak katakan bahawa ini EDL ataupun kerajaan punya sebab tertentu mengapa perjanjian ini tidak didedahkan dan sebagainya. Ada syarikat konsesi memilih untuk mendedahkan syarat-syarat ataupun terma-terma, dan itu antara yang saya nyatakan tadi telah boleh diperolehi di perpustakaan Kementerian Kerja Raya sendiri. Ya, orang ramai, maksudnya orang ramai boleh mendapat akses, Yang Berhormat. Kita tidak menghalang. Malah sekiranya Yang Berhormat dengan rakan-rakan yang lain ingin pergi ke kementerian, kita alu-alukan, Yang Berhormat. Tidak ada masalah dan tidak ada perkara-perkara yang kita ingin sembunyikan daripada Yang Berhormat. Sekiranya saya sentuh sekali lagi, terdapat persetujuan di antara kedua-dua pihak, Yang Berhormat. Ini adalah ini menyentuh mengenai confidentiality, iaitu hak undang-undang, pihak konsesi dan juga pihak kerajaan. Jadi untuk terma-terma ini didedahkan, perlu ada persetujuan kedua-dua pihak bagi kita melalui proses ini, Yang Berhormat. Dan soalan kedua tadi, Yang Berhormat, kalau boleh saya minta Yang Berhormat boleh nyatakan sekali lagi yang kedua. Tadi Timbalan Menteri ada sebut bahawa perjanjian itu ada beberapa perjanjian konsesi yang letak di perpustakaan. Saya hanya ada satu cadangan. Saya cadangkan bahawa upload ke internet, laman web, supaya macamlah penduduk-penduduk di Johor, di KK, Sabah, Sarawak ke, mereka tak perlu datang ke KL untuk merujuk perjanjian konsesi itu. Bolehlah teruslah pakai itu laman web, kerana saya rasa kerajaan sekarang pun nak jadikan birokrasi kita menjadi lebih efisien, kan? Okay, terima kasih. Setakat ini informasi tersebut boleh diperolehi di peringkat kementerian. Kita tidak bercadang lagi lah, Yang Berhormat. Ini sekali lagi saya sentuh untuk bagi menghormati hak undang-undang pihak konsesi.